kau. Berminggu-minggu aku menghabiskan masa untuk membuat sarangku. Sarangku nyaman dan aman. Dibuat dari lalang dan rumput kering. Aku buat dengan rapi hingga aku tak rasa aku cantik dan tak panas bulu terik. Biasa je aku tengok. Hah? Biasa? Tengok tu, sarangku tinggi di atas pohon. Rendah je. Boleh terbang tinggi, tapi buat sarang rendah. Hai, adalah ceritanya, Puyo. Alasan. Hah? Ada je jawapan kau. Sarang aku lagi senang. Di bawah batang pohon tumbang, tak perlu menghabiskan masa membuatnya. Jika tak aman, aku pindahlah ke tempat lain. Kan senang. Dengan sarang berpindah-pindah, musuh tidak tahu aku di mana pada malam hari. Sarang aku lagi seronok. Sarang aku. Sarang kau busuk. Mana kau tahu? Kau pernah datang ke? Tak, tapi rumah aku lagi cantik tau. Kecil saja aku Kau tu yang besar. Mari kita jumpa kancil. Biar kancil jadi hakim. Setuju. Kau berdua. Apa? Kau buat apa ni? Bersenamlah. Baru balas sihat. Kenapa? Antara sarang aku dan sarang tempur, mana lagi hebat? Sarang aku. Sarang kau macam mana? Kau ni sedap mulut je cakap. Kau pun tahu sarang aku lagi besar tau. Seluruh kawasan hutan ni rumah aku tau. Pilih je mana-mana tempat. Di sana, di sini, di situ. Rumah aku pun rumah kau. Mana boleh? Iyalah tu. Asyik pindah randah. Penghuni hutan nak datang melawat kau pun tak tahu mana satu sarang kau. Bergaduh pasal sarang je. Sarangnya? Kalau tak ada sarang, kami nak tinggal dekat mana? Takkan nak tinggal atas batu je macam kau. Batu je. Inilah tempat duduk hakim. Kau semua penghuni hutan cari aku kat sini.